Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, hari ini Maklumat akan ajar subjek sains unit 5 tumbuh-tumbuhan. Keperluan asas tajuknya ialah keperluan asas biji benih. Tajuknya ialah keperluan asas biji benih. Keperluan asas biji benih yang pertama. Keperluan asas biji benih yang pertama ialah air. Keperluan asas biji benih yang pertama ialah air. Air diperlukan untuk minum untuk bercambah supaya pokok boleh bercambah. Air digunakan untuk minum supaya pokok boleh bercambah. Pokok perlukan tempat yang ada udara. Contohnya di kawasan sekitar dan dalam rumah. Kalau dalam putih sejuk, pokok tak boleh bernafas sebab dalam putih sejuk tak ada udara. Dan juga di angkasa lepas tak ada pokok sebab tak ada udara. Pokok perlukan suhu yang sesuai. Pokok perlukan suhu yang sesuai untuk tumbuh supaya dia boleh bercambah. Jadi biji benih perlukan suhu yang sesuai untuk tumbuh supaya dia boleh bercambah, iaitu boleh membesar. Ada daun, ada batang, ada ranting. Okay, latihan. Buat buku aktiviti muka surat 30 hingga 31. Buku PBD muka surat 32. Okay, sekian saja pengajaran maklumat pada hari ini, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.